Putera. Kita bertemu kembali di sesi petang bagi kejohanan National Sevens 2024 untuk kategori lelaki bawah 21 tahun. Pertarungan di antara Negeri Sembilan menentang Kelantan. Sepak mula untuk pasukan Negeri Sembilan. Tangkap baik daripada Majlis 23. Terus lebarkan ke sebelah kanan. Satu tendangan tinggi. Masih lagi dalam kawasan 22 pasukan Kelantan. Knock on pula daripada pasukan Kelantan. Memberikan scrum down untuk pasukan Negeri Sembilan. Keluarkan kemas. Cari backline pasukan. Baik. Shot daripada Negeri Sembilan menghampiri line try pasukan Kelantan. Terus pick up. Hentakkan sebelah tengah. Selebarkan ke sebelah kiri. Hampir saja Manchester 11 mendapatkan try buat pasukan Negeri Sembilan. Muhammad Danish bin Yusrizal. Untuk lima mata buat pasukan Negeri Sembilan. Conversion gagal disempurnakan. Menjadikan keputusan semasa Negeri Sembilan mendahului dengan lima mata. Kelantan kosong. Sepak mula daripada Negeri Sembilan. Knock on. Forward pass sebenarnya. Memberikan scrum down buat pasukan Kelantan. Terus lebarkan ke sebelah kanan mencari backline pasukan. Winger di sebelah hujung. Jaya ditangkap. Daripada Syed Nabil bin Syafrizal. Penalti untuk pasukan Negeri Sembilan terus. Berjaya mendapatkan satu lagi try. Menerusi pemain jersey nombor 6 Negeri Sembilan. Muhammad Mustaqim bin Badrul Hisham. Nami baik terus. Tertipu dua orang pemain Kelantan. Conversion kali ini. Sekali lagi gagal disempurnakan. Menjadikan keputusan semasa Negeri Sembilan mendahului dengan 10 mata. Berbalas kosong. Sepak mula sekali lagi untuk Negeri Sembilan. Knock on daripada Haris bin Muhammad Hafizan. Berikan scrum down untuk pasukan Negeri, pasukan Kelantan. Betul-betul di atas garis 22 untuk pasukan Kelantan. Baik, cut off yang dilakukan.
Cari winger untuk pasukan Kelantan, larian terus. Masih lagi. Offload ke sebelah kiri. Terus bola dikeluarkan. Cari ruang. Lebarkan terus ke sebelah kiri. Namun saya kira ada offside. Memberikan penalti buat pasukan Kelantan. Big tap terus diambil. Hampir saja lepas. Wan Daniel Syazwan bin Wan Zulkifli. Sekali lagi. Ditarik pemain Negeri Sembilan. Jaya dijatuhkan. Gerakan masih lagi untuk pasukan Kelantan. Terus lebarkan ke sebelah kiri. Cari winger di bahagian hujung. Baik. Side step daripada Muhammad Shodikul Mukaddam bin Sidi. Terus mendapatkan try buat pasukan Kelantan. Lima mata yang pertama. Sekali lagi kita lihat gerakan daripada Muhammad Shodikul Mukaddam bin Sidi. Jaya lepas. Terus menjatuhkan badan beliau. Mencari try di bahagian tengah. Dan seterusnya mendapatkan conversion. Yang dua mata. Menjadikan keputusan semasa. Kelantan 7. Negeri Sembilan 10. Time over, try. Sebab injury you. Time off, ada kecederaan daripada pemain pasukan Kelantan. Terus diusung keluar bersama-sama pasukan medik yang berbaju jingga. Berbaki lagi 30 saat. Sepak mula untuk Kelantan. Tenangan terus jauh. Jaya ditangkap pemain Negeri Sembilan. Hampir saja lepas. Pemain jersey 13. Lebarkan terus mencari backline. Side step. Offload terus ke sebelah kanan. Hampir saja lepas. Baik. And off. Daripada pemain jersey 12. Sekali lagi larian. Terus mendapatkan try buat pasukan Negeri Sembilan. Menerusi pemain Luqman Hakiuddin Al-Hafiz bin Muhammad Hisam. Menambah lagi 5 mata untuk pasukan Negeri Sembilan. Bermula dari lebaran terus ke sebelah kiri. Side step. Offload terus ke sebelah kanan. Mencari Luqman Hakiuddin Al-Hafiz. Terus berjaya mendapatkan try dengan larian solo beliau. Dan conversion yang berjaya disempurnakan. Menambah lagi 2 mata untuk pasukan Negeri Sembilan. Menjauhkan diri dengan pasukan Kelantan. Ada pertukaran pemain. Muhammad Alif Husaini bin Muhammad Arifin dimasukkan untuk pemain pasukan Negeri Sembilan. Sepak mula untuk Negeri Sembilan. Terus ditolak ke belakang untuk pasukan Negeri Sembilan.
Offload. Terus larian. Terus daripada pemain jersey nombor 5 offload terus ke sebelah kiri. Mencari pemain jersey nombor 13 Haris bin Muhammad Hafizan. Menambah 5 lagi mata untuk pasukan Negeri Sembilan. Jadikan keputusan semasa Negeri Sembilan 22. Kelantan 7 conversion. Daripada Ahmad Alif Husaini bin Muhammad Arifin. Mudah disempurnakan. Untuk tambahan lagi 2 mata. Menamatkan separuh masa yang pertama di antara pertarungan Negeri Sembilan dan pasukan Kelantan. Dengan keputusan semasa Negeri Sembilan 24 dan Kelantan 7. Kita berehat seketika untuk sebelum beraksinya babak yang kedua perlawanan. Tapak dia tak sama. Tapak ni untuk yang tripod guna sekarang. Bonek dulu, beres. Sepak mula untuk pasukan Kelantan. Ditangkap pemain Negeri Sembilan. Hentakan yang pertama daripada pemain jersey 13 Haris bin Muhammad Hafizan. Terus lebarkan ke sebelah kanan. Cari center pasukan. Terus bola untuk winger. Lebarkan kembali ke sebelah kiri. Travel ke sebelah kiri. Baik offload lakukan. Masih lagi untuk Nolan Segaran Krishnan. Terus lebarkan ke sebelah kanan. Jaya dicuri pemain Kelantan. Play on kata pengadil. Terus dapat kembali bola untuk Negeri Sembilan. Grabel. Jaya. Larian solo untuk pasukan Kelantan. Terus ditolak keluar pemain Negeri Sembilan. Tarian ke dalam baik ditangkap oleh pemain Negeri Sembilan. Masuki kawasan 22 pasukan Kelantan. Terus lebarkan ke sebelah kiri. Mencari Ahmad Ali Husaini. Offload terus kepada Firdaus. Kembali dilebarkan ke sebelah kanan. Namun saya kira knock on dikesan.
daripada Farish Farihin memberikan scrum down untuk pasukan Kelantan. Memasuki minit kedua perlawanan. Ada pertukaran daripada pasukan Kelantan. Farish Fakrullah. Farish Fakrullah akan dimasukkan. Baik. Tenangan terus kepada pemain jersey 9. Muhammad Aisy Hafi bin Azhar. Gerakan not 10 saya kira daripada pasukan negeri 9. Satu lagi penalti untuk pasukan Kelantan. Memasuki kawasan 22 pasukan negeri 9. Cuba untuk menambah 5 mata daripada pasukan Kelantan. Memilih ataupun membuat keputusan scrum down. Knock-on pula daripada pemain pasukan Kelantan. Memberikan scrum down untuk pasukan negeri 9. Gerakan untuk pasukan negeri 9. Selebarkan cek center pasukan. Bola dimasukkan semula ke dalam. Ada cubaan counter-rack daripada pasukan Kelantan. Namun tidak berhasil. Terus lebarkan ke sebelah kiri untuk pasukan negeri 9. Side step terus larian ke sebelah hujung. Hampir saja lepas Firdaus Fazil. Kembali untuk negeri 9. Terus lebarkan ke sebelah kanan. Lepas. Offload terus ke sebelah kiri. Sekali lagi mencari pemain jersey 2, Hakimi Lokman. Jaya dicuri pemain Kelantan. Lebarkan terus ke sebelah kanan. Cari winger di bahagian hujung. One on one. Baik side step. Tidak berjaya pula. Masih lagi bola untuk pasukan Kelantan. Terus lebarkan ke sebelah kiri. Cari ruang kepada Faris Fakroh. Lebarkan ke sebelah kanan. Baik side step. Hampir saja lepas bahagian tengah. Sekali lagi.
Dicuri pula pemain Negeri Sembilan. Terus larian solo daripada Muhammad Farish Farihin bin Khairul Nizam. Cuba untuk menambah 5 mata buat pasukan Negeri Sembilan. Conversion berjaya disempurnakan. Menambahkan lagi 2 mata untuk pasukan Negeri Sembilan. Menjadikan keputusan tidak rasmi. Negeri Sembilan 31. Kelantan 7. Dan tamatlah perlawanan di antara pasukan Negeri Sembilan dan pasukan Kelantan. Kemenangan berpihak untuk pasukan Negeri Sembilan. Kita terus ke perlawanan yang seterusnya. Perlawanan yang kedua pada petang ini di antara pasukan Kuala Lumpur menentang pasukan Perlis.